اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته kepada sidang penonton setiap rancangan tanya lah ustaz pada pagi ini biar tahu jangan keliru alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan terima kasih kerana tidak jemu-jemu terima kasih kerana sentiasa menepati temu janji kita setiap hari jam 7 pagi di rancangan tanya lah ustaz insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan alhamdulillah pada hari ini merupakan hari uh, isnin bersamaan dengan 30 April 2018 dan juga bersamaan dengan 14 Syakban 1439 Hijrah. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan Allah Subhanahu memberikan keberkatan di dalam kehidupan kita setiap hari dan terutamanya pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sedar tak sedar kita sudah pun ingin memasuki ke fasa 15 Syakban. di mana orang kata pun separuh dah Syakban dan separuh sahaja lagi insyaAllah kita akan bertemu dengan bulan yang paling kita rindui, bulan yang paling kita cintai, tak lain tak bukan bulan Ramadan Al-Mubarak. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan, jadi saya doakan mudah-mudahan Allah SWT memberikan kesihatan untuk kita bertemu dengan bulan Ramadan. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah pada hari ini, kita akan membawakan satu tajuk yang cukup menarik berkaitan dengan sihat harmoni apakah yang kita nak nak berbual pada hari ini insyaallah tak saya tidak keseorangan bersama dengan saya pada pagi ini al fadhil Ustaz Roslan Muhammad kita. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Siap Ustaz? Alhamdulillah. Selamat sihat-sihat. Syukur, Alhamdulillah. Tuan-tuan dan perempuan, pada hari ini, jadi sekiranya tuan-tuan dan perempuan ada sebarang persoalan, seperti biasalah, sekiranya ingin menghubungi kami secara terus, boleh untuk hubungi kami di talian 03-5569-2549 ataupun tuan-tuan dan perempuan boleh untuk berikan soalan-soalan melalui aplikasi WhatsApp kami di talian 014 714 5646 ataupun tuan-tuan dan perempuan boleh terus ke laman media sosial rasmi kami di Tanyalah Ustaz TV9 main page. Nampak gambar saya dengan ustaz kita yang handsome pada hari ini tu Boleh untuk menanyakan soalan di dalam ruangan komen di bawah. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan dan perempuan kepada sidang penonton yang sedang menyaksikan di live Facebook kita. Kalau boleh, jangan tanya soalan menerusi live Facebook kita. tanya soalan melalui gambar yang saya cerita ke sebelum tadi. Nampak gambar poster tu tanya di ruangan komen, komen di bawah insyaAllah. Jadi, sebagai permulaannya Ustaz, ya. mungkin Ustaz boleh kongsikan sedikit tentang apakah InsyaAllah. yang dimaksudkan dengan sihat harmoni Ustaz. Ya. Silakan. Terima kasih, Da'i Luqman. Pengacara yang cukup hebat. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. وبه نستعين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين <سكتنع> أما بعد سلام بنتون يا الله الصليان. الحمد لله دي بقي يوم pada tanggal 14 Syaban ya. 14 Syaban Ustaz. Menghampiri sudah Ramadan kita yang tak yang tak lama lagi kita akan kita akan menikmatinya. Alhamdulillah di pagi yang berkat ini kita dapat bersama-sama dalam kesempatan mudah-mudahan masa yang berkat, waktu yang penuh dengan kemuliaan dan saat yang paling indah dalam kehidupan agama kita kerana kita sebenarnya tuan-tuan ingin mencari sesuatu dalam kehidupan. Kita nak cari sebuah kehidupan yang harmoni. Betul, hidup yang penuh keberkatan sesuai dengan hasrat kita sebagai manusia. Sebab itulah dalam hidup beragama ini kita syukur sangat bila Allah berikan kita kesihatan badan. Kita boleh tunduk dan patuh kepadanya. Akal, kita boleh fikir tentang alam cipta Allah Azza wa Jalla. Kesihatan masa waktu kita boleh hidup dalam tenang. Jadi Alhamdulillah. Satu dalam hidup ini tuan-tuan Allah sebut dalam satu ayat ya wa in ta'uddu Allah la tuhsuha. Jika kamu nak hitung nama Allah, kamu tak akan dapat hitungnya. Banyak sangat akan nama Allah kepada kita. Kita boleh hitung, tuan-tuan. Tetapi sayang dalam hidup kadang-kadang ada orang yang kufur. kufur ada orang yang syukur. Walain syakartum la'azidannakum. La Kalau kamu syukur, aku tambahkan lagi. Walain kafartum inna azabi la'asyadid. Kalau kamu kufur, Menanti kamu seksa daripada Allah Azza wa Jalla. Bukan seksa di alam masyarakat. Tetapi dunia lagi pun. Kadang-kadang hati dah hilang ketenangan. Hidup berserabut. Orang kata apa? Hidupnya tak tentu hala. Ya? Tak tentu hala. Tak ada hala pun. ya Allah. Dalam hidup. Kadang-kadang hilang fokus. Dah mula rasa kecewa. Rasa dalam keadaan sedih. Tak bertempat. Tak bahagia. Tengok orang nak marah. Kadang-kadang ya, teruk. -kadang, tengok orang nak marah. Orang senyum, dia tanya balik. Orang senyum, dia tanya balik senyum itu. Kadang-kadang kita dah hilang kekuatan. Jadi topik kita pada pagi ini, tuan-tuan, namanya sehat harmoni. Saya nak mengkodim macam ini, tuan-tuan. Dalam hidup kita ini, kita punya matlamat jelas. Dan saya suka untuk bina matlamat atas kali yang kita baca dalam solat kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kan kita baca dalam solat tu, subuh kejap tadi, insya-Allah nanti Zuhurnya, semalam Isyak kita sembahyang, kita baca tu. Ya Allah sembahyangku. Seluruh hidup dan ibadatku. Hidup aku sekarang bahkan mati aku lillahi rabbil alamin. Bagi engkau ya Allah Tuhan semesta Tengok kita punya rintihan, munajat, permintaan itu cukup jelas. Hidup kerana Allah Azza wa Jalla. Bermakna kita minta hidup ini penuh dengan ke Berkatan, Bukan kecelaruan, penuh dengan senyamat persaudaraan, bukan perbalahan, pertengkaran, penuh dengan keimanan, bukan kekufuran dan tidak syukur pada Allah Azza wa Jalla. Maka ini kita punya, kita punya landmark perbincangan pada pagi lah, tuan-tuan. Sihat fizikal, sihat iman, sihat kepada kehidupan luar dan dalam kita insyaAllah wallahu alam jadi ustaz hari ini Baik. kita nak bincangkan tentang kesihatan bukan hanya sekadar fizikal ustaz bukan fizikal oh, semata-mata tapi mentaliti jasmani iman. keseluruhan Sekali... sebab dalam hmm. hubungan kita agama ni tuan-tuan kita menerima islam secara comprehensive dalaman kejiwaan luaran fizikal itulah islam hmm. dia bina kita luar dan dalam elok dan sempurna insyaallah insyaallah mudah-mudahan kita punya pengupasan pertama tentang tajuk kita pada hari ini oleh Al-Fali Ustaz kita akan dipermudahkan untuk uh, kita penonton untuk bertanya. Jadi Ustaz, kita sudah pun Syabat baru dia. Ustaz beritahu tentang definisi kita dah dapat soalan Ustaz insyaAllah. Okay. Dia Facebook kita. Okey daripada saudara Haris Hizami Asarwaki. sarwaki Ha oh, ni orang Sarawak ni. <laughs> Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Macam mana cara kita nak menggunakan kesihatan kita agar memberi manfaat di akhirat kelak? Ha oh, ustaz. Hmm. Silakan. Okey, terima kasih Hizami Asarwaki. As ya. Da'i Luqman Al-Qadahi. Al Al-Qadahi. Ah, Tuan-tuan, puan-puan, bagaimana kita nak membina sebuah kesihatan demi untuk kebaikan di hari Akhirnya. akhirat nanti? Jawapan cara paling mudah ialah, Allah jadikan kita dengan tujuan yang cukup indah dan murni. Apa kata Allah dalam Al-Quran, dalam surah Zariyat, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَى الْيَعْبُدُونَ aku ciptakan kamu sebagai manusia dan jin untuk mengabdikan diri kepada aku. Baik, dalam konteks ibadah, kita perlu pada kekuatan fizikal. Nak solat, kalau fizikal tak kuat, tak solat kita. Kita nak berpuasa, fizikal tak mantap, tak berpuasa kita. Kita nak ke Mekah buat haji, fizikal tak kukuh mantap, tak sampai ke sana. Macam mana nak buat ibadah haji kalau kesihatan tak baik? Dan kita kena berwukuf, kita kena ber, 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 macam-macam. Ber, Jadi, kesemua itu boleh kesihatan. Jadi, makna dalam hubungan ini, dalam Islam, kaedah jelas sekali. Suatu Nabi bersabda, suatu hari yang so, Nabi kata apa? Irtanim khamsan qabla khamsin. Rebutlah lima perkara, belum lima yang lain. Salah satu kata Nabi, iaitulah sehataka qabla saqamik. Sihat kamu belum kamu ditimpa penyakit dan sakit. Jadi maknanya kalau kita nak ciptakan sebuah kehidupan yang baik di alam sana, kesihatan kita tolong juruskan kepada ibadat yang soleh, ibadat yang baik. Contohnya begini tuan-tuan, dengan makna mudahnya, kalau kita sihat, jagalah ibadat dengan agama. Sehalah kita solat baik-baik. Kita bukan solat saja solat wajib. Yang sunat pun. Dah kita ada kekuatan solat wajib tu hal. Yang sunat dengan duha, dengan sembahyang tahajud, dengan sembahyang qabliyah. Kita tunaikan sebab kita sihat Afiat Boleh bangkit, bangun, duduk, nak solat 20 rakaat pun tak apa. Sama kita dalam konteks puasa. Yang wajib, wajib. Yang sunat kita kerjakan sebab apa? Kita sihat. Jadi bila kesihatan kita guna untuk ibadat yang salihah, insyaAllah itulah kemenangan kita di di akhirat. Sekarang harga sebuah kehidupan akhirat kan amal soleh kita di bumi. Jadi orang yang sehat wajib guna kesihatan untuk tujuan tujuan ke keimanan. keimanan. Kalau tidak, itunya masalah guna kuasa. Allah beri nama sehat, kita abaikan solat. Kita sehat tapi tak berpuasa. Kita sehat tak buat kebaikan. Itu namanya salah guna kuasa. Itu merupakan amanah Allah kepada kita. Sehat itu amanah tuan-tuan. Kalau kita dah sakit demam sebagai contohnya, kita mula merasa aku hari ini kadang-kadang berlaku penyesalan. Tak sudah aku masa muda tak nak sembahyang, sihat. Dah tua baru nak solat, kena dalam melaka tak boleh. Wheelchair. Jadi kita akan rasa menyesal yang tak sudah-sudah. Siapa silap? Kita silap. Jadi orang yang bijak ialah orang yang guna kesihatan untuk kepentingan masa Masa, masa depan, depan. bukan takat tua di padang masya nanti hmm. wallahu a'lam. Ya insyaallah sesal dahulu pendapatan sesal kemudian betul. tidak berguna tuan-tuan dan puan-puan. Jadi insyaallah a uh, jadi seperti Ustaz katakan jadi sekarang kita sudah ada kesihatan untuk melakukan ibadah puasa fardu kita juga lakukan ibadah puasa sunat tambahan pula sekarang ni 13 14 15 Ustaz. Kan yeah. ini adalah darah dari abdiat dia sunat untuk kita berpuasa. Tahniah kepada puasa insyaallah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kita nak berehat seketika kita akan kembali. Sebentar lagi dalam rancangan Tanya Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Alhamdulillah bertemu kembali kita dalam rancangan Tanya Lagu Setiap pada pagi ini. Jangan biar tahu, jangan keliru. Alhamdulillah, tuan-tuan dan perempuan, sekali lagi saya nak wawarkan sekiranya ada sebarang persoalan yang ingin diajukan kepada kami pada pagi ini, insya Allah boleh untuk menghubungi kami talian terus ke 0355692549 ataupun tuan-tuan dan perempuan boleh untuk WhatsAppkan sebarang persoalan tuan-tuan dan perempuan ke talian 014 714-5646 ataupun terus melalui menerusi laman media sosial rasmi kami di Facebook Tanyalah Ustaz TV9 main page. InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan, mudah-mudahan dengan sebentar tadi kita berhenti berehat, sudah beberapa kali kita mampu untuk beristighfar pada Allah Subhanahu SWT. Mudah-mudahan Allah SWT berikan uh, kehebatan dan keberkatan dalam kehidupan kita. Jadi saya nak ulang sekali lagi tuan-tuan dan perempuan, uh, nombor talian untuk dihubungi kami di, uh, di, kepada kami pada pagi ini, insyaAllah talian 03 55 69 0349 ah ha, 035569 0349 ha, ada sedikit perubahan di situ insya-Allah. Jadi kita teruskan lagi dengan pembincangan kita pada pagi ini berkaitan dengan tajuk kita sihat harmoni. Jadi ustaz siap tanya akan sikit soalan ustaz. Okay. Berkaitan dengan kita ni kadang-kadang ustaz, kita ni kalau nak sihat ataupun nak harmoni ni kita tengok nak jiwa yang tenang. Yeah. Tapi kadang-kadang bab berkaitan dengan akhlak ni kita tak jaga ustaz. Jadi persoalan ustaz, apakah di antara ciri-ciri akhlak <coughs> menurut Islam? Silakan ustaz. Okey, terima kasih Da'i da Luqman, tuan-tuan dan puan-puan seluruh para penonton yang bersama dengan kita pada pagi ini. Saya tetap yakin dan percaya bahawa dalam isu kehidupan beragama kita, untuk memberikan kita nilai kesihatan, harmoni dalam kehidupan beragama, isu yang paling utama ialah menjaga akhlak. Sebab dalam kehidupan sebuah rumah tangga sekalipun, masyarakat sekalipun, kalau akhlak kita hancur, dia menimbulkan pergeseran, menimbulkan perbalahan, menimbulkan perkelahian, menimbulkan permusuhan. Akhirnya hubungan kita retak dan belah. Terutama dalam situasi di mana kita mungkin dalam sehari dua adalah mungkin dalam suara kempen pilihan raya dan seumpamanya. Kalau akhlak kita tak jaga ini mungkin menimbulkan permusuhan yang berpanjangan antara keluarga dalam keluarga, rakan setaman, rakan sekampung, bahkan di antara mereka dalam suasana ini. Sebagai contoh, itu contohlah sebab kita cakap suara semasa. Satulah maka dalam Islam, Akhlak adalah keutamaan. Dan sana utama akhlak ialah agama itu sendiri. Sebab Nabi bersabda, Innama bu'aistu liutam mima makarimal akhlak. Aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang terpuji. Jadi kata Imam Al-Qardai, Imam at tabari dia kata apa? Dia kata, akhlak ini adalah nyawa kepada kita. Jadi kalau akhlak kita rosak, kita hilang nyawa sebenarnya. Sebab itulah saya berpandangan bahawa betul kata Nabi, orang yang cemerlang siapa dia? ahsun ahsanuhum khuluqa orang yang akhlaknya paling terpuji paling terbaik, terbaik jadi tuan-tuan hari ini kita kena tengok balik antara sebab berlakunya mungkin pergeseran perbalahan bahkan dalam kediaman keluarga sekalipun kan akhlak tak elok kalau akhlak tu elok semangat cinta mencintai nasab mesti ada tegur menegur ada dalam keluarga contohnya dia tak berbalah, tak bertengkar. Sebab kalau ada titik permusuhan pun, dia mudah dicantumkan kembali. Sebab ada akhlak agama. Istighfar dikumandangkan, Insaf di, di, dicari Dan apa sekuatan Dia akan cipta untuk bina balik mm -hmm. Tapi kalau kita, kita ada akhlak tidak ada mm -hmm. Tengok orang kita nak marah Nak maki mm -hmm. Tengok orang tak setuju Kita rasa kita kena buang saja mm -hmm. Ini orang aku tak suka Mana akhlak Islam mm -hmm. Sebab so, kita dan tuan-tuan Dalam biaragaman -tuan, ini Kata Al-Imam Al-Qurtubi Tak ada orang yang paling sempurna mm -hmm. Tak ada Yang boleh sempurna hanya dua saja Iaitu Nabi Nabi-Nabi mm -hmm. dan Malaikat mm -hmm. Ini dua makhluk sempurna lengkap. Kita ni makhluk yang kurang. Ada kesilapan, ada kesalahan. Jadi dalam hidup beragama, antara contoh yang terbaik ialah kita mesti hidup ke hormat menghormati. Cinta mencintai. At-tanasuh dalam bahasa Arab sehingga disebut dalam satu hadis. Iza stansuha ahadukum akhahu fal yang Kalau ada orang minta nasihat, beri. Sebab apa? Kita nak cipta suasana akhlak yang terpuji ini saya rasa di antara isu besar Ciri-ciri kita akan berikan insya-Allah. Insya-Allah. Baik. Jadi ustaz, kiranya sekarang ni demam ustaz, musim dia tu. Ya, kita tengok demam dekat dalam... yang tak ada ubat kadang-kadang oh, kadang -kadang, ya. Kadang, kadang WhatsApp ni ya Allah Akbar. Saya pun banyak kadang-kadang tu rasa macam nak leave group tapi leave group yeah. tadi ni orang kata apa? Ha ni okay. putus silaturahim sebagainya yeah. pula. Tadi tu ustaz, kita ni tak ada masalah nak buat apa sekali pun tapi penting jaga akhlak kita. Penghayatan so, akhlak tu penting. Ya betul ustaz. Itu silaturahim. Batu Pernah saya datang. sebut dah banyak tempat mm. saya kata dua perkara kena jaga. Pertama banyakkan istighfar. Mm -hmm. Yang kedua, lazimi tempat ibadat. Oh, ya. Sama ada majlis dan kita jaga salat tahajud, jaga salat qiyam, jaga salat duha. Itu cara kita untuk mengharmonik oh, akhlak kita, kita. Supaya kita ada cemburu orang, tak nak maki hamun orang. Pertama, istighfar banyak-banyak. Uh -huh. Yang kedua, jaga tempat ibadat. ibadat kita. Yang kedua, asas penting. InsyaAllah banyakkan istighfar dan juga jaga tempat ibadat, ibadat kita. Jadi Ustaz, terima kasih di atas penyerangan berkaitan dengan akhlak dalam Islam itu. InsyaAllah, mudah-mudahan memberi manfaat kepada penonton kita. Jadi Ustaz, kita teruskan lagi boleh Ustaz? Ya, sila, sila, sila. Kita ada Facebook kita insyaAllah. Sila, sila. Daripada Puan Norihan Makzin rasanya ini. Mm -hmm. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam warahmatullahi Pada masa sekarang, kita dapati pejabat atau tempat kerja kita diibaratkan seperti rumah kedua. Dan ada kalanya bagi sesetengah orang pula, ia seperti rumah pertama mereka. Soalan saya, Bagaimana cara untuk kita membentuk persekitaran tempat kerja yang sihat dan harmoni di pejabat supaya kesihatan diri kita juga terpelihara? Terima kasih. Silakan, Ustaz. Okey. Uh, satu soalan yang menarik tentang soal semasa. Kadang-kadang rumah kediaman kita, bahkan pejabat merupakan rumah kediaman kita yang utama. Baik nak bina macam mana? Hakikatnya, tuan-tuan, di mana kita berada sekalipun, di rumah ke di pejabat, kita yang paling utama ialah kita kena ingat bahawa itu lokasi yang terbaik untuk kita jadikan sebagai tempat membina kekuatan hati dan jiwa kita. Contoh saya kata begini, kalau dalam kediaman rumah kita, kalau dalam kediaman itu ada nilai moral ilmu, ada nilai moral agama, kesatuan hati kelang anggota keluarga, tadi akhlak tadi lah, maka rumah tadi kita seronok lah. Contoh kita ambil lah, kalau seorang suami berakhlak baik, jiwa yang tenang lapang, isteri pun sama suami nak balik rumah aja ya sebab terasa sangat indah di rumah sebab apa isterinya berakhlak mulia suka senda, bertegur sapa anak-anak pun dalam akhlak yang baik tapi kalau rumah tangga sudah perang dunia kelima ya dah bermasam muka kita tak rasa nak balik rumah pun Pejabat pun sama. Kalau kita boleh berkawan orang-orang baik, ciptakan suasana keharmonian. Tegur, menegur, siapa, menyapa, tak bercakap kasar dalam keadaan bagi nasihat baik. Kes, kes kita tu pun kita rasa baik, kita seronok. Pejabat kita rasa tempat yang indah. Sebab apa? Kawan sebelah kita berakhlak baik. Kawan depan kita suka bercakap. Kawan belah depan pula orang yang suka berbicara dalam keadaan baik. Jadi kita rasa macam kediaman rumah kita juga. Tapi kalau situasinya telah dipenuhi dengan rasa apa ni perasaan dengki dendam cemburu seumpamanya itulah menyebabkan kita tak tenang baik di rumah baik di mana-mana hmm. jadi kesimpulannya lah pertama bagi saya hmm. kita sendiri hmm. kita cuba ciptakan satu yang indah dalam hidup ini hmm. kita jangan harap orang saja yang buat kebaikan kita. kita kalau kita cipta sebuah kehidupan yang baik di mana kita berada itulah nikmat beragama sebenarnya hmm. yang kedua bila kita hidup suasana macam tu kita nak cipta suasana kawan teman yang elok-elok kalau kita jadi tempat kerja kita sebagai tempat yang harmoni, sehat badan fizikal, kita cuba hubungi kawan kita dengan cara baik, cakap yang baik, bicara yang baik, jangan timur dendam. Jadi saya rasa balik pada usaha kita yang berterusanlah. Apa pun keadaannya, saya teringat satu hadis. Kita boleh kaitlah sebab Nabi bersabda, so, so. bila biladi indallahi masajiduha." Mm -hmm. Hadis ini ada makna tersirat. Mm -hmm. Nabi kata, "Sebaik-baik tempat ialah di mana masjid." Mm -hmm. Maknanya Allah paling suka. Jadi saya nak nisbahkan hadis kepada kita, mm -hmm. dia kalau kita jadikan kediaman kita baik, isikan dengan kebaikan ilmu dan akhlak. Mm -hmm. Tempat kerja pun sama. Mm -hmm. Jadikan tempat itu tempat kita bercakap dengan penuh sopan santun akhlak baik Moga-moga semua jadi elok dan sempurna. Jadi ambil hadis sebagai mm -hmm. satu pedoman lah. Mm -hmm. Nabi sebut jelas mm -hmm. tentang masjid tapi dalam konteks yang kita boleh ikut, yang boleh kita fokus ialah tempat kerja kita macam itu juga. Mm -hmm. Macam masjid. Mm -hmm. Suasana tenang, hendang. Kan masjid tuan-tuan, tengok macam masjid. Tak ada orang bercakap kotor, tak ada bercakap bising. Tenang bercakap perlahan. Macam itulah majak kita insya-Allah. Wallahu aalam. Jadi ustaz segala-galanya bermula daripada diri kita sendiri. Diri sendiri. Ya, Insya-Allah mudah-mudahan right. memberi manfaat kepada yang bertanya sebentar tadi. Jadi ustaz, kita nak raikan panggilan penuntun kita yeah. di rumah insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Dai Lokman dan juga Ustaz Rasulullah Muhammad yang dihormati lagi dimuliakan serta kru-kru tanyalah Ustaz yang amin, dirahmati amin. Allah sekalian Saya Umar bin Abdul Majid daripada Felda Cini Timur Pekan Pahang Assalamualaikum Dai dan khabar, Ustaz Halo Halo Ya Assalamualaikum Ustaz Al dan Dai Apa khabar Haji Umar sihat Alhamdulillah saya sihat Dai sihat Ustaz sihat ya Okey silakan Haji Umar pertanyaan soalan ya, so Soalan saya begini Ustaz Biasalah kita ni biasa kalau kita ada, sering orang berkatakan itu yang dikatakan penyakit hati ataupun konfus salim ini. Dia ada kaitan dengan apa yang dikatakan sehat, rohani, dalaman ataupun spiritual ni Ustaz. Okay. Tapi masalahnya kadang-kadang itu yang menjadi permasalahan besar Ustaz kerana apabila hati kita ni tak pun nak uh, hati kita tak sejahtera ustaz bolehkah kita kaitkan dengan kita punya harmoni kehidupan kita ni harmoni kalau hati kita tu tak sehat ustaz ada saja penyakit hati uh, hasad dengki apa semua ni ada berlaku ustaz bolehkah kita ni mencapai keharmonian yang dalam kehidupan kita seharian ni itu saja soalan saya ustaz danai ya, terima ya. kasih banyak ustaz danai assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih tuan Najib umar kita yang ni salah seorang ustaz pul ya. seluruh yang dapat panggilan Alhamdulillah Dato' Haji Omar kita jadi tetaplah. Pemanggil tetap kami okay. Pemanggil tetap insyaAllah Jadi Ustaz Berbalik pada Baik. persoalan Dato' Haji Omar tu Berkaitan Baik. dengan hati yang tak tenang Tapi macam mana mm. dapatkan suasana harmonis Sekiranya hati tu pun okay. dah busuk Ustaz silakan okay. Saya merasakan soalan Dato' Haji Omar Telah berada pada titik ilmu kita pada pagi ini. Oh. Saya nak fokus ke situ Sebab itulah maka dalam sepotong hadis Nabi bersabda Innal qalba yasda'u kama yasda'ul hadidu Nabi bersabda hati boleh berkarat bagaimana berkarat sebatang besi besi boleh berkarat walaupun dia putih melepak tapi duk tengah-tengah udara yang luar tengah panas terbakar hujan hujan apa ni datang besi yang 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 elok pun jadi berkarat hati kita ni tuan-tuan asalnya bersih suci tenang penuh dengan ketenteraman tapi bila masuk maksiat masuk dendam dengki cemburu itu secara membabi buta, timbul dalam keadaan tak seronok dengan orang lain, rasa nak maki hamun, hmm. nak cecok orang, maka hati kita akan rosaklah. Bukan rosak saja, akan mati. Jadi persoalan sekarang di mana kita dalam soal jaga hati ini? Sebab itulah saya rasa yang paling utama ialah kita kena pegang konteks, kita kena pegang konsep beragama iaitu kita nak jadikan hidup ini penuh ketenangan. Tenang ini berumur di mana tuan-tuan? Dia ada tiga. Pertama, ketenangan. Pertama, datang daripada akidah yang sahih kepada Allah Azza Wajalla. Jalla. Ini akidah kita betul. Pemikiran kita akidah betul pada Allah. Tahu kita yang kita ni makhluk yang lemah, kerdil, hina Allah maha kaya. Yang kedua, terbangun di atas namanya semangat ibadah yang berterusan. Istiqamah dalam ibadah kita. Kita jaga ibadah kita. Patutlah halal haram jaga, dosa pahala kena faham. Yang sunat wajib kita jaga. Itu nama ibadat. Ketiga ni tuan-tuan, kita bina hati yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab sumber kepada keruntuhan hidup ialah hati. Hatilah. Sebab hati ini merupakan tempat syaitan masuk. Dia akan jadi kalau kita ni dalam keadaan macam-macam. Hati dah elok, syaitan masuk, jadi binasa. Satulah dalam hidup kita ini tuan-tuan, Cik Omar, Tuan Cik Omar sendiri, kita nak ingatkan supaya jangan sampai hati kita ni diselaputi oleh maksiat dosa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan nak tenang hati bukan mudah. Hati dah rosak bukan mudah. Sebab dia kena cari jalan-jalan untuk membersihkan. Dengan istighfar, dengan taubat, dengan ilmu, dengan iman pada Allah Azza wa Jalla. Jadi sebab itulah maka Nabi bersebut dah bersebut Kata Nabi SAW, dalam ada yang lain. Nabi kata, ala wa inna fil jasa di Kau tahu dalam hati, dalam dalam dada kamu ada seketul darah. Lah. Satu di antara Nabi apa dia? Allah wa qalb. Itulah hati. Jadi makna tuan-tuan, perhormatan sekalian. Memang kita tak nafikan. Hari ini bila muncul dalam masyarakat perbalahan, kan hati dah rosak. Mm -hmm. Kalau hati ikhlas, hati yang cerdik, hati yang bijak, yang putih, bersih, dia tenang jiwanya. Mm -hmm. Orang salah, dia maafkan. Tak mudah nak melenting. Tak mudah bercakap kasar dan kotor. Sebab apa? Hati yang tenang. Dia tahu. Dia sedar. Dia hidup dalam suasana ada pemandu pemandu ialah agama. Mm -hmm. Agama pandunya agama. Mm -hmm. Dia menyebabkan iman. Jadi sebab itulah tuan-tuan Hati nak kena ciptakan suasananya bersih-bersih dengan istighfar banyak-banyak dan penuh dengan ilmu dan iman kepada Allah SWT. Wa Wallahu a'lam. Ustaz, kalau mana kita dah hati dah berkarat. Ustaz, dia kalau bersih berkarat pun kita ada cara untuk kita bersihkan. Cara dan Apa? nak bersih bukan mudah. Bukan mudah tapi Ustaz. boleh bersihkan. Sama ya. juga hati kita pun nak bersihkan ya. pun bukan mudah Ustaz. Bukan mudah tapi, tapi boleh bersihkan. Mesti boleh ya. dibersihkan tapi dengan istighfar, iman, ilmu dan juga amal kepada amal Allah SWT. InsyaAllah. Jadi Ustaz... Seperti biasa Ustaz kita nak berhenti beristighfar sebentar. So, okay. Seperti mana Ustaz katakan tadi, kita akan kembali sebentar saja lagi. Jangan tanya lah Ustaz. Biar tahu, jangan klik. Astaghfirullahal'azim Astaghfirullahal'azim Alhamdulillah tuan-tuan dan Saya mohon. Saya mohon. Saya mohon. Saya mohon. Saya mohon. Saya kita berhenti untuk Saya sebentar tadi Bisa untuk menyembuhkan hati kita yang sudah lama berkarat dengan dosa-dosa yang kita lakukan. Insya-Allah, jadi tuan-tuan dan puan-puan seperti biasa, sekiranya ada sebarang persoalan yang ingin diajukan kepada kami, boleh untuk hubungi di nombor-nombor yang tertera di bawah ini insya-Allah dan kepada sidang penonton yang sedang menyaksikan kami menerusi live uh, Facebook kami pada pagi ini, sekiranya ada sebarang persoalan, jangan diajukan di ruangan live live Facebook itu, tapi boleh buka kembali ke page utama lihat kembali pada poster gambar saya dengan Ustaz Roslan kita tanya di ruangan komen bawah insyaallah soalan-soalan yang menarik dan dan orang kata apa jarang dengar kita akan pilih untuk diajukan pada pagi ini insyaallah jadi ustaz kita teruskan ya. lagi ustaz dengan persoalan kita insyaallah boleh ustaz ya yes, yes, daripada yes, aplikasi sila. WhatsApp kita insyaallah hmm. assalamualaikum ustaz dan dai Waalaikumsalam warahmatullah. warahmatullahi Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut bahawa nikmat sihat sering dilupakan oleh manusia? Oh, Ustaz. Silakan Ustaz. Okey, soalannya kenapa Nabi sebut nikmat Na sihat di lupa manusia? Ia benar berdalil pada Nabi tadi lah kita dah baca tadi Nabi Nabi dah sebut dalam satu hadis apa ni? Uh, lima perkara datang lima yang lain ya. Eh? <coughs> Antara Nabi sebut ialah sihataka qabla saqamik, iaitu waktu sihat kamu belum tiba saat sakit dan kamu diuji dengan kepayahan dan kesakitan. Isunya sekarang mudah saja. Sebab dalam hidup ini, apakah di antara kekuatan yang kita rasa kita dapat rasai dalam hidup, saya ketul, makan, minum, berjalan, bercakap, kadang sehat. Orang tak sehat, tak nak makan. Orang tak sihat, sehat, orang tak sehat, tak nak boleh berjalan. Orang tak sehat, senyum pun tak nak. Ya, tapi orang sehat macam dakwah ke sihat boleh datang daripada jauh di awal pagi boleh bercakap. Jadi maknanya antara isu yang kita rapi masyarakat hidup ini ialah kadang-kadang kita teruji dengan kesihatan. Menyebab kita salah guna dengan kesihatan. Guna untuk kejahatan dan keburukan. Dosa maksiat kepada Allah Azza wa Jalla. Sedangkan, saya itu satu amanah dalam hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah saya tertarik kata-kata yang pernah diungkapkan oleh orang-orang lama kita. lah. Apa dia kata? Innal aqlas salim fil jismis salim. Ini kata-kata ulama. Ya. Akal yang sihat berada di, hati, di tubuh yang sihat. Sebab yang memandu hidup kita itu adalah kesehatan kita. Satulah dalam hal ini, tuan-tuan. Ada tiga empat faktor mengapa kita lalai tentang nikmat kesehatan itu. Yang pertama ialah kerana kita merasakan bahawa kita akan mati bila-bila masa sahaja. Sedangkan mati ini datang bila-bila masa sahaja. Ada orang yang tengah sewa al-afiat. Bagi kita dengar berita-berita kematian. Eh, kawan itu bila penyakitnya? Nampak macam sewa al-afiat. Tapi meninggal. Tengok. Ada orang tak sedar bahawa kematian akan datang bila dia masih sihat. Kadang-kadang kematian bukan datang orang dia sakit. Kadang-kadang yang berlaku sekarang kita, tuan-tuan, yang sakit dah tiga tahun, yang dia pula sakit tiba-tiba sihat. Yang ziarah dia mati. Oh, ada. Dia ada, bukan tak ada. Jadi pertama kita lupa yang kematian datang bila masa. Sedang yang keduanya, faktor kedua ialah kerana kita tak merasakan sihat ini satu nikmat anugerah pada Allah kepada kita. Tak syukur. Kita sihat, kita rasa kita dah jaga suplemen, makanan cukup, kita riadah yang cukup, gym hari-hari. Aku sihat sebab aku jaga badan. Sedangkan ia nikmat anugerah Allah Azza wa Jalla. Ia tak sedar. Yang ketiga, faktor ketiga ialah dia rasa mungkin maksiat itu bukan hak tu anak dia. Maka dia bebas buat apa saja. Nak buat muka maksiat. Makin diantar jenayah kita kepada Allah Azza wa Jalla, satulah tuan-tuan ingat sesungguhnya kita tidak ada apa-apa yang kita milikkan semuanya nikmat Allah belaka mm. saya baca tu ayat al-Quran apa kata Allah azza wa dalam al-Quran wallazi huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum Allah kau kepada perut mak kamu apa kata Tuhan lalu Allah berkata wa ja'alakum mm. sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun Allah kirim pada kamu nikmat akal hati pendengaran semuanya untuk kamu syukur kepada Allah. Mm. Jadi nikmat mata melihat sehat. Nema hati sehat. Jadi nema ini Allah bukan kita punya. Itulah sebab kata Allah waja'alakum sam'a wal absar afiyah la'alakum tashkurun. Kamu syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi tuan-tuan kalau kita hidup dekat dipandu ilmu, ilmu dan agama kita akan selamat tapi kalau kita dipandu oleh nafsu semata-mata kita akan kecundang dan kecewa. Kecewa Allahu a'lam. Allah, Allah. Baik, Ustaz, no? salah satu eng kata apa nikmat yang banyak manusia lupa itu sihat dan kadang-kadang dia, dia rasakan bahawa sihat itu datang daripada usaha dia dia usaha sendiri kadang-kadang dia. Dia, dia tak rasakan bahawa sebenarnya yang berikan Allahu sihat Akbar. itu Allah Subhanahu taala mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan sama-sama kita hargai kesihatan yang Allah berikan kepada kita ini untuk kita terus beribadah kepada Allah Subhanahu taala fokus khusyuk dalam ibadah kepada Allah Subhanahu taala insya-Allah jadi ustaz kita teruskan lagi dengan persoalan kita daripada Facebook insya-Allah daripada puan Nurul Huda Tajudin. Ini ni salah satu antara penonton kita yang memang orang terkenal dengan soalan-soalan hmm. yang bernas yang tak pernah didengari insya-Allah. Assalamualaikum Ustaz Dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bolehkah ustaz jelaskan apakah kaitan persekitaran yang bersih dan sihat dapat membentuk sesebuah keluarga yang harmoni? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Silakan ustaz. Okey, terima kasih Nurul Huda ya tentang persoalan keluarga yang harmoni dan seumpamanya. Betullah ya. Sebab kita dalam hubungan kekeluargaan ini kita bukan sekadar sekadar bagi makan minum dan pakai semata-mata. Saya nampak ada dua faktor besar. Yang pertama ialah ilmu yang mesti dibentuk dalam kediaman itu. Mana seorang ibu ayah mesti membina rumah tangga harmoni kerana ilmu. Kesihatan ilmu penting. Sebab kalau ilmu tidak ada rumah tak akan bina sancur. Yang keduanya ialah tentang nilai ibadat dalam kediaman pasti rumah tangga yang hebat yang baiklah kerana ibadat tertegak solat dijagai amalan baik diterokai dengan baik itulah warna sebuah rumah tangga yang seharmoni faktor-faktor yang lain terhenti di atas dua faktor tadi faktor makan minum dan faktor terhenti di atas ilmu dan ibadat yang betul pada Allah azza wajalla satulah kita ni tuan-tuan dalam soal kita dengan keluarga ini apa yang kita persaran apa yang kita minta sangat ialah kita kena ingat dalam hubungan dengan Allah azza wajalla sebagai contoh. Ini satu benda yang memang lombaran besar dalam keluarga. Ketika kita minta kepada Tuhan, Rabbana hablana min azwajina wa qurrata a'yun waj'alna ja lil imama. Jadikan kami keluarga yang ada cahaya memandu kami. Qurrata um man tenang hati, tenang jiwa, kami keluarga yang bertakwa. Jadi maknanya proses itu bermula daripada kekuatan tadilah. Pertama, ilmu yang tercipta, kemudian ibadat yang tertegak dalam kediaman. Inilah warna kesihatan rumah tangga. Faktor yang rumah tangga yang besar, yang mewah, yang mungkin harga juta ringgit, KPM mahal, itu faktor yang kelain. Faktor yang kedua. Sebab kalau rumah tangga hebat macam mana, tapi ilmu tak ada, kacau bilau. Ibadat tak ada, hancur lebur. Walau rumah tangga mungkin harga 8 juta sekalipun. Kalau rumah tangga harga setengah juta, ataupun dalam harga yang kita kata dalam 1 ribu sekalipun, tapi ilmu tertegak. Aman rumah tangga, anak-anak berakhlak baik, hormatkan mak ayah, suami isteri bercakap dengan elok baik, anak jadi dapat menonton pegangan mak ayah yang baik, akhlak Jadi ini semua kesan daripada ilmu tertegak, ibadatnya tercipta. tercipta. Inilah persekitaran kita nak bina dalam rumah tangga yang sehat harmoni insya-Allah. Itu jawapan kepada Soalan, soalan puan nurul tadi boleh Ustaz Allah. ada dua kesihatan yang cukup penting bagi hmm. untuk mengharmonikan rumah tangga hmm. yang pertama kesihatan ilmu yang ilmu kedua yang dia, kesihatan tercipta yang tercipta dan juga dan kesihatan ibadah, ibadah yang tertegak jadi mudah-mudahan uh, kupasan daripada Ustaz tadi memberikan jawapan dan mem memperjelaskan kekeliruan yang ada pada kita semua insyaallah mudah-mudahan ianya akan menjadi satu batu loncatan bagi kita untuk membina sebuah rumah tangga yang bahagia insyaallah jadi Ustaz kita teruskan lagi boleh Ustaz okay, silakan, daripada silakan. WhatsApp kita insyaallah banyak soalan pada hari yeah. ini alhamdulillah jadi assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita semua dalam rahmat Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ustaz, ya, saya bagi lenguh sikitlah. Kan bila hati kita disakiti, terasa seluruh tubuh badan kita terkesan. Bagaimana untuk menghadapi kata-kata nista yang boleh mengganggu kesihatan zahir dan batin ini? Cikma pintu gerbang. Oh, daripada mana tu? Silakan Ustaz. Ah itulah dia ya. Satu di antara perkara yang tidak sihat dalam masyarakat ialah kita kadang-kadang mengeluarkan kata-kata nista, kekejian, makian, hamun pada orang lain. Ya, Ini di antara penyakit masyarakat. Dan ia berlaku dalam konteks kekeluargaan mungkin, adik-beradik mungkin, dalam masyarakat mungkin. Terutama dalam situasi yang genting. Sumpama dalam situasi pilihan raya sekarang mungkin, keluar bicara-bicara yang tak harmoni, kata nista, celaan. Dan saya setuju Cik Mar sebut tadi, macam mana hadapi? Bila orang sebut kata-kata yang tak elok, Maki Hamun contohnya. Jiwa mana yang tak tersentap, tersentap. Kita manusia, kita bukan malaikat. Kalau saya kata kepada Luqman, kau ni memang binatang lah. Contoh, minta maaf kan. Pastilah sekolah berkata, Allah, aku ni binatang ke? Kenapa saya Pasti ada kemarin kata, Ya Allah, kenapa saya kata bukan? Tak tenang kan? Mungkin kita balik-balik kat saya kan? Ustaz pun sama juga, binatang juga contohnya. Minta maaf, contoh. Suatu dalam hukum agama ini, saya teringat satu hari Nabi SAW. Dan apa kata Nabi Tuan-Tuan? Al-mu'minu mir'atu akhihil mumin Mu'min itu cermin pada orang lain. Mana saya nak jadi orang baik, saya kena cipta kebaikan untuk Luqman tengok kebaikan, kebaikan saya. Saya nak saya dihormati, saya hormat saya kena hormat Luqman dulu. Sebab kita saya merupakan cermin pada Luqman. Satu sama juga hadis Nabi Nabi kata dalam satu hadis Nabi kata apa? Mathal mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بسلهما كتير نسبة satu batang tubuh tubuh yang satu satu cedera satu akan sakit tangan sakit hati pun tak selesa selesa kan kepala sakit tidur pun tak mampu jadi itulah bayangan agama jadi kalau kita nak harmoni kita bermasyarakat tuan-tuan jangan kita cipta masalah dengan orang hari ini tuan-tuan kita sangat cepat mencela mengeji Marah cakap orang, kamu ni bodoh, bangang, tak betul, bengong macam-macam. Di mana akhlak kita tuan-tuan? Jangan cederakan orang atas kata-kata yang tajam itu sebab anda pun tak nak dicederakan orang lain. Satu nabi bersabda, "Lam ubas, la'anan wala fahishan wala Kata nabi, aku tak diutus untuk melanat orang. Cemuh orang, celak orang, bukan. Nabi kata aku tak macam tu. Jenis bukan jelana orang, Maki hamun orang bukan kata Nabi. Bermakna hari ini kalau ada orang suka mencela, dia bukan umat Nabi salam dan tidak berakhlak dengan Nabi. Jadi di mana kita tuan-tuan? Baik, pada Cik Mar tadi, kalaupun saudari hadapi situasi macam macam keadaan, dicela, dimaki hamun, ingat Allah tetap kita berserah. Alaihi tawakal. Kita kena bertawakal pada Allah Azza Wajalla. Bahkan paling utama tunjuk akhlak terpuji. Jangan bersikap orang celah kita celah. Orang celah 20 watak kita celah setengah jam. Tak jadi macam tu. Kita kena bersabar dan beri kemaafan. Kerana siapa yang lalu salam kemaafan dia orang yang terbaik dalam beragama insyaAllah. Allah akan bantu orang yang ikhlas dalam kehidupan insyaallah wallahu alam jadi, ustaz kita kena ikhlas dan juga kita kena bertawakal pada Allah Subhanahu bertawakal Allah, dan ustaz. bersabar jadi ustaz kadang-kadang betul lah kita ni nak memuaskan hati semua orang pun tak boleh kadang-kadang orang tak puas hati kita lebih Betul ramai lah. pada kita Betul. nak memuaskan hati orang tu ustaz. Betul. Jadi itulah mudah-mudahan kita terus bertawakal kepada Allah dan kita bersabar dalam masa yang sama. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada kita, kekuatan kepada hati kita untuk kita menghadapi segala ujian yang Allah berikan. Jadi ustaz, kita teruskan lagi persoalan daripada Facebook okay, kita insya-Allah. Okay, daripada saudara Fazil Saleh. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Benarkah hidup sihat harmoni juga boleh diperolehi dengan melakukan ibadah khusus seperti berwudu, bersolat dan berpuasa. Apa hubung kait amalan-amalan tersebut dengan kesihatan? mohon pencerahan Ustaz. Ustaz, silakan. Tuan-tuan puan-puan, memanglah dalam hukum agama kita ni tuan-tuan, apa saja amal-amal salah. Ya Nabi saran kepada kita badiru bil a'mali salihati. Segera kepada amal-amal salah. Amal salih tuan-tuan, dia ada serampang banyak mata bukan dua mata saja. banyak. Amal salih tuan-tuan baik namanya puasa sunat, puasa wajib, kita berzakat, bersedekah, derma, buat kebaikan, cakap dengan baik. Semua masalah ini dia ada serampang banyak mata, bukan dua mata. Yang pertama, pahala confirm dapat. Yang kedua, dia akan memberikan kita cahaya kehidupan yang berpanjangan. Saya ambil contoh yang mudah saja. Contoh dalam bab sedekah derma sebagai contoh. Kita menyumbang walaupun 10 sen untuk tabung kebajikan, anak yatim, fakir miskin kepada orang-orang dalam kepayahan, orang-orang di Palestin contohnya dalam tekanan. Semangat kita bukan tak apa Itu adalah merupakan pulangan untuk keberkatan kepada kita. Sebab Nabi bersabda, Inna sadaqata tufi'u al-khataya. Contohnya, sedekah kamu menghapuskan dosa kamu. Bermakna sedekah itu pahala dapat. Dosa kita terhapus. Kemudian di antaranya sabda Nabi lagi bahawa sedekah itu akan memberikan kamu usia yang berkat. Jadi kalau usia kita makin berkat, mungkin makin panjang, mungkin panjang pun. Kemudian sedekah, sedekah sebagai contoh ini. Amal sedekah ini Pertama, yang keduanya sedekah itu menjadi bekal di padang masyar nanti. Sebab nak kata Nabi, mana qasa ma'lum min sadaqatin. Tak berkurang pun pahala sedekah kamu tadi. Duit habis tapi pahala menanti kamu. Jadi dalam agama ni tuan-tuan, setiap amal soleh kita berwuduk sekalipun, dia ada serampang banyak mata. Suatulah yang utama ialah kerajinan dan kemahuan kita untuk buat. Sebab cabaran kita dalam ibadat ni tuan-tuan ada dua. Yang pertama kerana kita diganggu oleh Kejahilan Kejahilan yang pertama Jahil Yang kedua ialah syaitan dan iblis Itu gangguan yang paling-paling besar dalam ibadat kita Pertama jahil Dia tak tahu kelebihan berpuasa Kelebihan berwuduk, Kelebihan berzakat Kelebihan bersekar Dia tak tahu, dia jahil Yang kedua ialah syaitan ganggu Dah tahu, syaitan pula Tak payahlah Alah apa pasal usunak tu? Setengah-setengah tu nanti duit habis Tak payahlah Duit itu gunalah untuk yang lain Contohnya gangguan datang. Jadi sebab itulah kita hidup ini kita yakin bila kita buat ibadat dengan penuh keikhlasan, sihat luar dan sihat dalam Sebab Allah tidak pernah mengecewakan kita. Sebab Allah tak pernah kecewakan kita sebab Allah sebut Quran, "Wa laysa bidhallamil 'abid." Allah tak pernah zalimi kita. Kebaikan kita buat Allah akan redai dengan penuh keharmonian untuk masa akan datang dunia selamat akhirat kita berjaya untuk dapat syur syurga Allah azza wa jalla. Mudah-mudahan kita dapat hindarkan diri kita daripada dua gangguan tu, gangguan kejahilan dan juga gangguan daripada syaitan, syaitan dan, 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 dan iblis. Allah lindungi kita, berikan kekuatan kepada kita. Jadi, ustaz, kita seperti biasa nak berhenti sebentar okay. untuk berselawat. Insya-Allah kita kembali semula sebentar saja lagi dalam rancangan tanya ustaz. Biar tahu, jangan kering. keliru. Alhamdulillah, terima kasih kepada sidang penonton yang masih lagi setia bersama dengan kami pada pagi ini dalam rancangan nombor satu di Malaysia tak lain tak bukan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Insya-Allah mudah-mudahan pada pagi ini dengan perbincangan kita selama tempoh 45 minit yang berlalu ini sudah pun beberapa ataupun banyak persoalan-persoalan yang dirungkaikan. Mudah-mudahan Tiada ada lagi kekeliruan di dalam minda dan juga hati kita insyaallah. Jadi seperti biasa ada sebarang persoalan sekali lagi saya nak wawarkan. boleh untuk bagi kami mengusir talian-talian tertera di bawah ni. Ha, nampak kan saya tunjuk tengok bawah ni. <laughs> Okey jadi insyaallah dia ya, tetera perempuan kita teruskan lagi dengan persoalan. Jadi ustaz saya ada satu persoalan ustaz ya, ya. berkaitan dengan kita kadang-kadang ni dalam bersahabat, dalam berukhuah dengan masyarakat ni ustaz. Kadang-kadang kita ni tak jaga akhlak kita dalam berukhuah ustaz. Ustaz mungkin ada sedikit perbincangan ustaz berkaitan dengan sihat jadi segi ukhuwah ni ustaz ya. silakan baik dai luqman dan silam penonton yang sedang mengikuti rancangan kita pada pagi yang penuh barakah ini tuan-tuan sekalian saya sebenarnya lebih nak fokus kepada perbincangan pada pagi tadi itulah dia ya sebab kesihatan kita bincang bukan setakat fizikal semata-mata di luar fizikal kita akhlak tindakan sikap kita moral kita dan cara kita bermuamalah dengan orang itu yang paling utama sekali. Sebab apa? Sebab kesihatan daripada sudut akhlak tuan-tuan dia akan menjamin keselesaan dalam sebuah kehidupan. Sebab so, kita hidup ni bukan seorang. Kita tak hidup secara individualistik. Tapi kita hidup secara jamaah, jama'i. Kooperasi dengan orang. Kanan kita ada jiran. Depan kita ada jiran. Belakang kita ada jiran. Dalam kediaman kita adik-beradik dalam bunga kita semasyarakat, masyarakat. Sebab kita hidup secara industri, tak ada masalah lah. Kita buat kerja seorang, cakap seorang, cakap seorang. Mana mungkin macam tu? Kita hmm. nak cakap dengan orang, tegur siapa. Jadi sebab itulah, dalam hukum beragama, nilai ukhuwah amat penting untuk dijagai. Satulah, jangan ada satu pencemaran yang boleh merosakkan nilai ukhuwah. Antara apa? Pertegahan, perbalahan, permusuhan. dalam Islam, sana cukup jelas. Apa kata Allah dalam Quran? Innamal mu'minuna ikhwatun. Fa bain akhawaikum ya jadi Allah sebut al Quran kamu saudara kata Allah azza wajalla kamu hidup dalam, aku jadikan kamu saudara bukan atas bangsa tetapi atas -aga, agama agama sebab tu, tuan ini nikmat beragama kepada kita jadi bila kita harmoni saya dalam akhlak beragama saya tak berlaku kekecohan dalam hubungan kita dengan masyarakat sebab asal kita ada iaitu aku sayang pada orang lain dia sayang pada aku sama dan ianya ada dalil dalam al-Quran antara kata Allah dalam dalam hadis Nabi Nabi sebut satu lain al muslimu man salimal muslimun min lisani orang Islam ni tuan-tuan selamat daripada tangan dan kata-kata tangannya maksudnya kita dengan orang ni jangan cepat nak mengata jangan cepat nak menghukum itulah akhlak beragama satu hari ini dalam isu-isu yang bersambit dengan situasi dua tiga pilihan raya ni kalau boleh tang kita ni sabarlah kejap oh, nak nah, nah. catat nak forward nak tulis nak apa saja mm -hmm. so dalam facebook ni kadang-kadang mengganggu keterawam oh, ya tengok saja forward mm -hmm. tulis kadang-kadang kata-kata mengancam ketenteraman keselamatan ukhwah kita kadang-kadang macam tak ada agama dah mm -hmm. ya dengan celaan makian hamunan sampai peringkat kata-kata tajam Cuba kita baca sepatutnya so, tuan-tuan ini tak ada makna dalam sebuah kehidupan beragama kita siapa kita mm -hmm. ya sedangkan hidup ini disatukan kerana Allah Azza wa Jalla. Benar kita mungkin nak menegur, tapi ada cara menegurnya. Keikhlasan, kita, kita bertemu. Sebab dalam hukum agama ini, saya paling takut bila kita terima berita tapi tak ada tabayun. Sedangkan Quran kata dalam surah apa ni, hujur ayat ke-6 lagi, Allah kata apa? In ja'akum fasiqum binabi fatabayanu. Tak bayun, kena pasti berita itu betul, sahih. Berita itu benar, bukan sekadar daripada pihak kedua ketiga. Ini kadang-kadang kita bawa berita pihak ke pihak kedua ketiga. Entah daripada punca. Yang lebih tu ada kadang berita 10 tahun lepas. Berita tahun 2006 lagi. Dibawa dalam Facebook contohnya. Jadi kadang-kadang ini di antara akhlak yang tidak membantu kita ke arah untuk ikat hubung kita secara beragama. Sebab itulah hubungan agama dengan hati yang tulus, ikhlas. Jiwa yang lapang. Kita ada kekuatan untuk kita satukan hati. Tidak bertengkar berbalah. Sebab itulah maka kita kena jaga ukhwah. Ukhwah tuan-tuan sendi untuk kita sampai ke syur, syurga. syurga Allah azza wajalla. Okay. Kerana perpecahan, perbalahan, hubungan yang terputus tak layak kita untuk ke syurga Allah azza wajalla. Sebab Nabi bersabda okay. la yadkhulul jannata qati'un. Tak masuk syurga orang yang memutuskan putuskan hubungan ar-rahim. Menakutkan. Allah. Wallahu a'lam. Itu uh, saya punya pandangan. wallahu a'lam. Mungkin Jadi, ada banyak soalan kita tu insya-Allah. ustaz mudah-mudahan ianya memberikan satu teguran bagi diri kita ustaz jadi sama -sama, mungkin ada sama -sama. di antara yang sekarang ni ada yang tengah bergaduh dan sebagainya kan tambah-tambah ya. dengan musim sekarang ni ustaz dia begini kan? ya. saya anggap ini pentas dalam beragama kita kena lapang dada dan sanggup terima teguran dan peringatan ya, bersama allah mudah-mudahan ia yang memberikan manfaat kepada kita jadi ustaz kita nak raikan panggilan daripada penonton kita rumah sila, insya-Allah sila, sila. assalamualaikum waalaikum wa rahmatullah wa barakatuh ya sipri Ana ah, Supina Yusuf, dari Tanjung Karang. Ya, Puan Supina. Sihat ke? Hmm. Apa khabar? Alham Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah, sihat. Okey, silakan dengan soalannya insya-Allah. Ah, ni nak nak tanya ustaz kan, nak bagi ustaz, boleh tak ustaz beri tip-tip macam mana untuk diri dan ahli keluarga tu sihat, harmoni. Hmm. Ah, maknanya untuk dunia dan akhirat hmm. Ustaz, saya. Insya-Allah. Uh, ah, okay. Ataupun apalah tip-tip dia? Okey. Assalamualaikum. Salam Ustaz Allah Terima kasih ]kan. Puan Sopina. Saya rasa kita telah pun banyak bincang tentang isu mm -hmm. keluarga tadi kan. Mm -hmm. Kalau Puan Sopina boleh tengok balik sebab mm -hmm. kita ni by record, by love ni kita record. Mm -hmm. Saya mm -hmm. saya cadangkan macam tu. Sebab kita dah tuan-tuan, ini kita ada satu nikmat juga ni. Kita bercakap boleh dengar balik mm -hmm. recording kita buat ini kita rekod balik. Mm -hmm. Dengar balik. Saya nak tambah sikit lagi. Untuk harmonikan umat tangga kediaman ini satu faktor yang penting sangat bukan setakat ilmu ditegakkan tadi mm -hmm. ibadat di, di, diterapkan okay. Yang utama juga ialah soal pemakanan dalam kediaman kita. Apa yang dimakan? Apa yang dijamu? Apa yang dimasuk ke dalam rongga ni? Air ke, makanan nasi belau ke, nasi ambeng ke? Nasi ha, ini orang belah-belah. Macam Ustaz Bidah saya ingat, nasi ambeng biasa lah hmm. itu tak? Jadi persoalannya ialah, kita punya fakt, sumber makanan itu halal ke haram? Kalau pemakanan kita masuk yang haram. Air pun daripada sumber duit haram. Allah. Duit rasuah. Duit hmm. menipu orang. Hmm. Makanan seketul pun daripada duit haram. Hmm. Ayam seketul harga 8 pun duit haram. Duit rasuah. Minta maafkan tuan-tuan. Inilah yang tidak membantu ke arah pembangunan hmm. rumah tangga yang harmoni. Kacau bilau hati mati. Sikap kasar. Tak patut tuan kepada mak ayah. Hmm. Suami isteri bergaduh. Ingat sebab makanan kita sudah menjadi. Tak oh, ada, ada kita. Daging. Satu Nabi sebut. Kullu lahmin nabatan min haramin fanaru aula bih. so, kita tanak tuan-tuan daging tentu bertambah daripada benda haram. Walaupun seteguk air. Mm -hmm. Betul itu kenyataan. Mm -hmm. Sebab so, Allah sebut Quran kan. Ya ayyuhal ladzi amanu kulu wa shrabu Allah kata apa? halal thayyiban. Mm -hmm. Kita kena makan makanan yang halal yang elok yang baik. Mm -hmm. Mimma razaqnakum daripada rezeki kamu. Maknanya dalam hubungan ini kita kena ciptakan rumah tangga yang kehalalan itu menjadi asas kepada kediaman kita air, minuman, makanan, harta, bahkan bukan takat itu, perabot kediaman kita, kursi yang kita beli sekalipun. Jadi, hmm. usaha kena ada. Sebab itulah hal ini kena ada usaha yang cukup berintegriti. Hmm. Kalau tak ada usaha integriti, kita akan hilang. Kita rasa nak masyuk, masyuk, masyuk. Ha. Hmm. Masuklah, masuk, masuk, ya. masuk. Masuklah. Kita masuk saja. Halam tak kira tak boleh, tuan-tuan. Sebab itulah seorang isteri ingatkan suami, bang, bang berikan saya duit seribu sebulan, mana pun cerbang saya tak rada kalau abang bawa li haram mm -mm. bagi tuan-tuan ini untuk anak kita makan minum saya nak makan minum juga mm -hmm. kalau abang bawa balik yang haram abang kita kecewa nanti anak kas kepala abang marah bukan saya saya mm -hmm. marah saja anak kita jadi degil sebab abang juga beri makanan yang haram bercakap tuan-tuan sebab kita nak bina akumatang ini selamat dunia akh akhirat akhirat, akhirat. waj'alna lilmuttaqina imama rumah kita ini kediaman yang bekalnya sampai akhirat selamat sejahtera jadi pemakanan penting. Ustaz. Itu tambahan. Ustaz. kalau macam bab berkaitan dengan rumah tangga juga Ustaz. Adakah kesihatan kita hubungan dengan masyarakat ni pun boleh memberi efek kepada keharmonian rumah tangga Ustaz? Betul. Sebab tu dalam hubungan rumah tangga ni pun kita nak cipta rumah tangga yang harmoni sedut akhlak perhubungan kita. Jiran tangga tegur-menegur, suka bergaul, bermesra, tak boleh buat sikap sombong sebab pun. Seluruh tadi kan kita hidup tidak boleh sikap individualistik. Kita hidup jama'i kita saya mudah tuan-tuan saya punya pandangan bukan pemandangan pandangan saya <laughs> ialah kita siapa sebenarnya adik-beradik kita yang paling hampir semasa kita duduk satu tempat jiran kita ya kalau saya jiran dengan Da'i Luqman lah, kalau kalau tapi kita tak, tak berjiran jauh kan kalau berjiran sebelah rumah saya Da'i Luqman sebenarnya adik saya Da'i Luqman lah adik saya dekat Kelantan sebenarnya jauh ratus kilometer. Maka Dato' Luqman adik saya sebenarnya. Kalau saya sakit demam jam 2 pagi. Siapa orang saya nak minta bantuan? Dato' Luqman. Dato' Luqman, ni saya sakit ni. Saya nak ke hospital boleh tak tolong hantar jam 2 pagi. Takkan terlalu adik saya kat Lantan. Adik tolong abang. 500 km. Maka adik saya adalah Luqman. Yang boleh bantu saya. Maka jiran saya adalah macam adik kandung saya. Jadi kalau kita tegur tidak masa muka. Kan susah kita hidup tuan-tuan nak minta bantuan segera pun payah. Tak tergamak dah. Sebab dia sebelah tak pernah tak pernah nak bercakap. Dia kalau kita dah mesra, ...ia macam adik kandung kita, oh. abang kandung kita. Kan nampak Islam punya susunan tu cantik menarik. Hormatilah orang supaya orang hormati kita. Mm -hmm. Itu falsafahnya. Oh. Kita nak orang hormat kita, hormati orang. Kalau tidak, orang tak hormat kita. Allah. Sebab so, kita pun tak mahu orang lain. Wallahu alam. Jadi Ustaz, kiranya keluarga paling terdekat kita adalah jiran kita. Jiran kita. kita. Itulah saudara kita. Saya pun seronok Ustaz. Kalau saya guna Ustaz, perkataan <laughs> macam adik-adik kita. Oh, saya pun seronok kalau <laughs> berjalan Ustaz. Boleh tanya soalan setiap hari <laughs> Ustaz. Ustaz. InsyaAllah <laughs> jadi tuan-tuan dan perempuan kita nak... Letih saya, saya letih lagi macam tu. Jadi Ustaz, kita nak berhenti bertasbih sebentar. InsyaAllah kita akan kembali semula sebentar. lagi jangan tanya lah Ustaz. Biar tahu, jangan, jangan keliru.

Al-Azim Alhamdulillah, terima kasih kepada sidang penonton yang masih lagi setia berada di hadapan kaca televisyen anda pada pagi ini menyaksikan rancangan nombor satu di Malaysia. Tak tak bukan? Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, tuan-tuan dan perempuan, sedar tak sedar, sudah pun sejam kita berlalu. Sudah pun sejam kita berlalu menerusi pada rancangan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan pelbagai input ilmu yang baharu kita dapat pada hari ini mampu untuk kita amalkan dan kita sebarkan kepada yang tidak bersama dengan kita pada hari ini. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, kita teruskan lagi dengan persoalan kita pada WhatsApp kita insyaAllah. Boleh, Zat? Boleh. Silakan. Sila. Sila. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta penjelasan Ustaz tentang masalah orang-orang yang tidak boleh ditegur Bagaimanakah untuk menangani masalah orang-orang yang berpemikiran cetek sebegini? Oh, ustaz. Jadi ustaz berkaitan dengan teguran juga ustaz. Ah hmm. uh, saya sebenarnya ada juga soalan tanya kepada ustaz hmm. ni berkaitan dengan teguran juga. Macam mana hmm. kita nak orang kata apa nak semaikan sifat tegur menegur dan juga untuk bagaimana kita nak menerima teguran dalam proses untuk kita membina sebuah masyarakat Allah. yang harmoni. Silakan. Cantik ustaz. cantik soalan cantik hmm. dan uh, dan kemampuan pun hmm. dah mulakan mukadimah cantik. Hmm. Dia tuan-tuan ingat begini ya. Hmm sebaik-baik teguran dalam hidup beragama Ada teguran pada Allah Azza wa Jalla. Allah Tuhan yang paling kuat menegur kita. Paling banyak menegur kita Allah Allah SWT. Dalam Quran. Satu Allah SWT sebut sebagai satu ayat. Satu ayat yang saya rasa paling utama kita kerja sebagai kita punya tagline kita dalam hidup. Apa dia? Ayat asri Wal-Asri innal insana lafi khusrin. Manusia dalam kerugian. Siapa kata tu? Allah sendiri. Allah menegur kita dalam kerugian manusia ini. Jadi tuan-tuan, kalau ada orang kita yang tak boleh tegur, maka itu satu benda yang cukup-cukup malang. Lah. Ya? Sebab kalau kita beranggapan kita boleh tegur kerana kita rasa kita dah hebat, dah sempur lengkap, jadi maknanya Allah tegur dalam Quran itu sepacam tak ada faedah. Lah. Ya? Jadi itu yang asasnya. Sebab itu bila Allah tegur kita, mesti kita kesilapan. Bila sebut dalam Quran, dalam kerugian. Maknanya kita rugi banyak benda. Ibadat kita tak buat mungkin, dosa kita buat, maksiat kita buat. Jadi, al tegur tujuan apa? al tegur tujuan untuk bangunkan kita balik. <Sessizuk> Illa allazina la amanu wa amilu salihati wa tawasabil haqi wa sabri. al tegur kita supaya jadi orang bertakwa. Beriman, amal salah, hidup dalam kebaikan dan kebenaran. Nampak sabar. Jadi cantik. Jadi isu kita sekarang, tuan-tuan, ialah kita kena hidupkan suasana aku ni tidak komplit. aku ada kekurangan jangan jadi jahil yang payah diajar sepatut jahil yang mudah menerima pandangan teguran itu yang paling baik tapi kalau jadi orang jahil pada diajar tu payah tu kamu siapa tegur saya sehingga timbul ungkapan orang lama-lama kan kamu siapa aku ni orang tua dah makan garam dulu-dulu lagi dia asam makan garam tu darah tinggi tu tak boleh habis, -habis tu jadi makna kita ni tuan-tuan jangan sombong. So kita mesti ada kekurangan kele kelemahan. Sebab so, bila tengok orang dalam kacamata orang lemah kita hebat itu namanya gurur ya itu nama tipu daya namanya tertipu dengan kekuatan kita Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi rahmatullahi Al-Hasan Basri, rahmatul rahmatul al -Basri ulama besar tasawuf dia kata apa dia kata seburuk-buruk manusia saya catatkan dalam satu catatan minta waktu orang nak tengok ini kadang-kadang ilmu ni pada kitab masalahnya ya? kata semua sekali kata apa seburuk-buruk manusia ialah orang yang enggan ditegur ini seburuk manusia sebab apa sebab bila kita enggan ditegur atas kesilapan kita mungkin itu benar, -benar kita syaitan sebenarnya eh antara makhluk yang pai tegur siapa syaitanlah kan Tendid. aba wastakbar wa kanaka kafirin Sehingga bila Allah kata wahai syaitan tolonglah hormatkan Adam ya. Usjudu li Adam kan. Hormatkan Adam. Dia kata apa? Hai hey, Tuhan, siapa Adam tu? Allah. Nampak? Khalaqtahum min tin wa khalaqtani min nar. Dia daripada tanah aku dah api. Aku lebih hebat. Jadi Allah hukum dia apa dia? Aba wastakbar. Syaitan enggan angkuh dan dia tu telah ber berdosa kata Allah. Tengok tuan-tuan, jadi sifat tak tegur ni Minta maaf tuan-tuan sifat syaitan yang durjana. Maka sifat orang beriman ialah ibu tegur dia kata-kata Alhamdulillah saya tahu saya buat silap. Bila awak tegur saya, saya rasa macam terbuka hati saya untuk balik pada kebenaran. Hatta kalau kita tak salah pun orang tegur kita atas mungkin di angka selapan. Tenanglah dulu. Bincang sembang hati hati Sebab dalam Islam ialah kita mesti berbincang dan bersama hati hati Bukan mengambil sikap ...dalam keadaan mengejut begitu rupa... ...sampai kita kata, kamu siapa tegur saya? Awak tua, awak muda lagi. Sana orang tua. Tak betul, tuan-tuan. Sebab itulah hari ini kadang-kadang... ...bila ada orang macam ni ...dia telah menyempitkan hubungan agama. Bila tak tegur, maka dia akan menguruhkan... ...hubungan ukhuwah kita sama kita. Sebab itulah kesan orang tak boleh tegur ini... ...ialah dia akan mengurangkan hubungan saudara Islam. Dia mula berbalah, bertengkar dan bermusuh itu bukan akhlak agama wallahu alam ustaz tambah sikit ustaz ya, ya. berkaitan dengan teguran juga lah ustaz kan kadang-kadang kalau kita tengok ialah kita nak menerima teguran tu pun kalau nak menegur tu pun ada ada adab dia ustaz kalau macam dalam media sosial contoh ustaz nak okay, okay. menegur secara terang-terang bagaimana pula ustaz itulah dia saya pun tak sebut tadi kan dalam soal kita dengan teguran pun ada adabnya tapi ustaz sebelum ya, tu ya, okay. kita nak menerima panggilan daripada penguntung kita di rumah okay, allah. Kita sambung jatlah, allah assalamualaikum Waalaikumsalam ustaz ya, ya. Uh... Siapa... Ustaz Abdullah daripada Seremban. Ayah, ya, Tuan Syed. Ya, kita silakan. ini ya, Ustaz. Uh, trend terkini lah. Kalau kita buka WhatsApp, kita buka Facebook dan uh, di luar juga. Kerana perbezaan pemahaman uh, politik pun kita maki hamun, kita tak boleh kalau tak ikut dia aa dia maki amun kita dan gitu juga dalam bola sepak pun macam tu dan juga dalam perkara-perkara dalam agama pun macam tu juga kalau kita tak ikut cara dia kaedah agama yang dibawa tu dia maki kita balik jadi di keadaan macam ni macam mana kita menangani ustaz terima kasih Allahuakbar okey silakan terima kasih tuan Said Abdullah Uthman daripada pinggis 9 seorang pemanggil yang Tegar, Alhamdulillah. Terima kasih. Soalan saya pun, saya sebesar untuk dijawab sebenarnya. Saya kira, tuan-tuan, puan-puan, isu ini isu yang sudah melata dalam masyarakat. Ya? Dalam banyak keadaan. Kalau tuan saya sebutkan tentang isu politik sekarang dua, tiga hari ini, tentang isu bola pun boleh berbala hmm. dan macam-macam. Jadi isunya, tuan-tuan, balik kepada beberapa fakta dan fakta pentinglah. Fakta yang pertama ialah, bila kita kita tak ada ilmu yang cukup di dada. Ya? Ilmu tak berbantap di hati. Kita merasakan kita lah orang yang terbaik, pandangan kita pandangan terbaik dan kita perkecil pandangan orang lain. Oh. Itu menandakan ilmu kita tak mantap di hati. Yang kedua faktor adalah kerana kesombongan kita. Kita merasakan kita menerima sesuatu yang benar daripada orang lain daripada kebenaran. Mungkin dalam faktor ini, mungkin dalam faktor-faktor agama sendiri. Kadang-kadang berlaku clash di antara sama orang agama hmm. dalam bab-bab yang berkait dengan persoalan... Hidaf khilaf dan seumpamanya Dia rasa dia belajar lebih lama dan guru-guru besar. Yang kamu ni belajar tak seberapa walaupun guru kamu siapa contohnya. Jadi ini merupakan faktor-faktor fakta faktor yang boleh jadikan kita rasa lebih hebat daripada orang lain. Yang ketiganya ialah kita dapati dalam masyarakat kita ini kadang-kadang kita ta'assub dengan kita punya pandangan yang kita pegang. Tak tak boleh berlapang dada walaupun sikit. Kita ta'assub ta'assub dengan tuan-tuan satu jenayah dalam dalam hubungan agama. Sebab ta'asub ini boleh memadamkan jiwa kita daripada kebenaran orang lain. Ta'asub ini jadikan kita tak boleh nampak. Lah. Yang putih orang kita nampak hitam. Yang merah orang kita nampak macam biru. Yang yang baik orang kita macam buruk sebab kita dah ta'asub. Kita tak nampak. Ini benar-benar kita berlapan dada. Sebab itulah bagi saya Osman, tuan-tuan, puan-puan semua. Dalam isu-isu kemasyarakat atau dalam isu politik semasa hari ini, kita kena berjadi orang yang adil kepada orang lain. Ya? Sebab kadang-kadang kalau benda itu memang mencetuskan sesuatu yang haram dalam Islam, contoh kawan terkata, arak itu minum, boleh minum, itu patutlah kita marah hmm, kat dia. Oh, nak syan. maki pun tak maki, jabat <tuk> <tuk> maki pun tak, jangan terlajak. <tuk tuk> marah bolehlah, tapi hmm. kalau benda itu ada di sana, hubungan yang boleh kita bincang, sembang, benda-benda isytihadi, hmm. yang isytihadi, tuan-tuan, belapang adalah kita. Hmm. Jangan cepat maki hamun. Terutama dalam suara musim pelayan raya sekarang ini. Tolong-tolonglah. Hmm. Kalangan kita ada orang yang hari-hari dia fikir nak nak cuma orang saja. Hmm. Dia baca saja, dia akan whatsappkan. Dia akan tulis dan sebut. Kerja dia memang macam tu. Tuan-tuan istighfar banyak-banyak pada Allah Azza wa Jalla. Hmm. Kerana isu politik ni kadang isu isytihar. Hmm. Isytihar dalam banyak keadaan. Jadi kita kena buka pemikiran kita. Dan kita kena bersabar banyak keadaan. Kalau tidak, kita beri celahan-celahan hmm. yang mengeruhkan hubungan agama kita. Dan kita bimbang. Kita menjadikan kita kadang banyak berdosa kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana dosa orang ada kadang, kadang belum tu orang, orang hmm. maafkan. Katalah saya kata kepada dari hukuman macam-macam. Boleh jadi dan hukuman tak maafkan saya. Menyebabkan saya kebawa sampai ke mati. Saya tak dapatkan keampuan Allah Azza wa Jalla. Sebab dia hukuman tidak mengampunkan saya. Ini saya takut. Sebab saya patut saya kena kata, dan hukuman maafkan saya. Saya tercalar, saya saya bercakap kasar. Itu patut akhlak orang Islam. Kita takut kita bawa ke mati dosa kita dengan orang. Bukan seorang, beribu orang kita berdosa. Wallahualam. Jadi kita kena bersabar, lapang dada dan kena ilmu yang cukup. Itu faktanya. Wallahu alam. Allah baik jadi ustaz tu. Tu kadang-kadang kita -kadang ni benda-benda remeh macam tu pun kita nak nak bergaduh dan sebagainya ustaz. Kadang-kadang macam bab isu bola lah ustaz kan. Kau player-player lepas main bola boleh lepak duduk lepak lepak makan sama-sama kan? Yang penyokong kat tepi padang pula duduk bergaduh tumbuk duduk tumbuk sekali. Dia, ya? saya dapat oh. begini Rumah. Minta maaf lah. Benda-benda yang bersifat cemuhan ni dia datang melalui kejutan syaitan. Sebab syaitan masa dia masuk dengan jarum dia supaya kita ni cetuskan suasana yang tidak elok. Bagi kita banyak istighfar, banyak istighfar dan terus istighfar kepada Allah Azza InsyaAllah mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita semua. InsyaAllah Ustaz, mudah-mudahan kita semua mampu untuk merubah kita punya diri, merubahkan persepsi kita, merubahkan cara kita hidup, cara kita menegur dan sebagainya. Mudah-mudahan ianya memberikan kebaikan buat diri kita dan masyarakat di sekeliling. InsyaAllah Ustaz, jadi Ustaz, untuk kali terakhirnya kita nak berhenti untuk ber beristighfar sebentar. InsyaAllah okay. kita kembali semula sebentar lagi dalam Tanya Ustaz. Okay. Biar tahu, jangan keliru. Tentu tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami pada pagi ini dalam rancangan nombor satu di dunia sekarang ini. Nah, tak ada lain daripada rancangan ini lah, kat dunia lain, kat TV lain tak ada dah. Alhamdulillah bersama kami dalam rancangan Tanjala Ustaz, biar tahu jangan keliru. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Rasulullah Muhammad kita mengupas tajuk berkaitan dengan sihat harmoni. Alhamdulillah telah banyak persoalan-persoalan daripada penonton yang telah pun kami berjaya jawab pada pagi ini. Mudah-mudahan memberikan jawapan kepada juga yang mungkin nak bertanya ...tapi tidak tahu bagaimana insyaallah. Jadi kita pun sudah berada dalam blok yang terakhir pada pagi ini. Terima kasih kepada soalan-soalan yang diajukan dan kepada soalan-soalan yang tidak dapat kami soalkan dan diajukan pada pagi ini, kami mohon maaf. Insyaallah cuba lagi lain kali. Insyaallah mana tahu apa, apa soalan anda akan kami keudarakan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan lagi kepada soalan kita Ustaz insyaallah <coughs> okay, pada wasiat kita. Uh, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam Warahmatullahi Bagaimanakah kita nak mendapat keharmonian yang hakiki Yang sebenar-benarnya di dunia dan seterusnya di akhirat. Oh, ni soalan macam dah nak menutup ni, Ustaz. Silakan, Ustaz. <tuk> Okey, cantik. Soalan memang menarik soalan. Soalan soalan yang paling utama untuk ditanya sebenarnya. <tuk> Kalau kita dapat keharmonian yang sejati di akhirat, cuba balik kepada doa yang kita baca sentiasa. Hmm. Al-Baqarah ayat 201 hmm. yang tuan baca saban hari. Hmm. Dan sepatutnya dibaca dengan kefahaman. Betul, Jangan kadang baca saja, baca dengan amin, amin, duduk nampak di selamat. Tak yadilah. Ya? Baca dengan kefahaman. ربنا atina في الدنيا hasanah وفي fil akhirati hasanah wa Ini Al-Quran ni. Al-Baqarah ayat 201. Ayat ini, tuan-tuan, bukan ayat kecil makna kepada kita. Ini satu rintihan, satu munajat, satu permintaan kepada Allah supaya Allah berikan keharmonian. Dunia, akhirat, jauh daripada api yang Allah Allah Wajalla. Masalah kita kadang-kadang, setakat mana kita baca dan kita amalkan. Yang setakut buat doa ini, kita nampaknya tutup. Nah, lepas ini, habislah doa ini. Hmm. Rabbana Atina, kalau imam baca, pendek kata, kejarin dan selamatlah. Okey. <laughs> yang yang marahnya sebab imam baca doa ni sambung lagi. Al-Fatihah. Al Dahlah, sambung lagi doa <laughs> lain. Itu dia marah <laughs> tu. Baik tuan-tuan. <laughs> Harmoni dalam agama ni dengan tiga perkara tadi dah. Pertama, Rabbana atina fid hasanah. Dunia ini kita dalam redha Allah, ilmu kita cari, akhlak jaga, iman kita perkemaskan dengan orang kita. Itu dunia. Atina fid dalam akhirat pula makna kita tak disentuh api Kita dalam keadaan selamat bersama dengan Nabi-Nabi Rasul-Rasul. Ya? Tapi punca di mana? Punca ilmu kita bawa tak lah. Sebab kita bila kita mati, ilmu kita akan bawa ke akhirat untuk bersama Nabi-Nabi. Kemuncaknya ialah, wakina azab neraka tak satu batang tubuh kita. Pada hari itu, kita selamat di pada neraka, dibawa ke syurga Allah Azza wa Jalla. Jadi saya nak simpulkan, sebab ini penting ni, ayat doa ni penting. Yang pertama sekali tuan-tuan, tak tercipta akhirat yang baik melainkan kita berada di alam itu. dunia sebab kata Imam Al-Ghazali dunia ini ialah mahallul amali dunia tempat kita bekerja berusaha mencari segala kebaikan adapun akhirat merupakan mahallul hisabi tempat kita dihisab Allah jadi sekarang ni tuan-tuan untuk akhirat nanti dunia kena habiskanlah masa tenaga untuk agama harmoni dengan cara ilmu diraih pada cari jangan cari busukan orang Barulah kita akhiratnya ber, berjaya. Tapi kalau kita dunia pun lintang pukang, tunggang langgang, ilmu tak cari, mengaji pun payah, baik-baik pun tak buat, jahat kita buat, pasti di padang masyarakat kita takkan selamat. selamat. Jadi saya nak ajak tuan-tuan, dunia ini jadikan sempadan yang paling utama sekali. Letih, penat, usahlah sebanyak mungkin. Kenapa? Kemenangan nanti menanti di padang masyarakat kerana kebaikan kita di alam alam bumi. Dia sebagai seorang yang macam ni lah seorang pekebun yang tanam pokok. Ya? Dia tanam pokok hasilnya bukan hari ini. Besok lusa mungkin tahun depan. Itulah kita nak sebenarnya. Wallahu a'lam. Allah mudah mudah-mudahan memberikan penjelasan yang baik dan jawapan yang baik buat yang bertanya sebentar tadi ustaz. Jadi ustaz, dunia tempat untuk kita bercucuk tanam, akhirat tempat untuk kita menuai hasilnya ustaz. Betul. Jadi mudah-mudahan itu, memberikan manfaat. dunia mazatul akhirah. Mazatul akhirah. InsyaAllah. allah mudah-mudahan menjawab persoalan dan memberikan satu inspirasi buat kita semua untuk memperbaiki diri kita dalam kehidupan kita di dunia ini InsyaAllah. allah Jadi ustaz, kita teruskan lagi ustaz daripada soalan daripada Facebook kita insya-Allah daripada puan Siti Nurbayah Ini ni pun salah seorang juga yang sentiasa terpilih soalan-soalan untuk diajukan pada pagi ini insya-Allah jadi assalamualaikum ustaz dan dai waalaikumsalam warahmatullahi saya ingin bertanya pertama adakah sihat harmoni itu juga boleh dikaitkan dengan pemikiran kita kerana kadang-kadang kita selalu berfikir yang bukan-bukan apabila ditimpa masalah sehingga menyebabkan tension kerana terlalu banyak berfikir soalan yang kedua Bagaimanakah kita hendak menghadapi dugaan sakit yang Allah berikan supaya kita lalui dengan rasa tenang dan harmoni walaupun rasa sakit itu ada? Mohon bincangkan Ustaz. Terima kasih sama-sama. InsyaAllah. Jadi Ustaz, dua persoalan. Soalan hmm. pertama tu dulu Ustaz hmm. berkaitan dengan pemikiran. Kan, sihat itu adakah berdasarkan pemikiran juga Ustaz? Hmm. Dan bagaimanakah cara untuk kita nak kurangkan atau kurangkan daripada berfikir yang bukan-bukan yang menyebabkan akhirnya tension, stres dan sebagainya? Silakan Ustaz. Baik. Soalan pertama dia menarik. Sebab kita dalam hidup ini Allah uji dengan pelbagai cara. Hmm. Kadang-kadang Allah uji dengan kesakitan fizikal. Ya? Kadang-kadang Allah uji dengan pemikiran yang macam-macam. Dalam isu rumah tangga yang tak selesa, anak-anak bermasalah. Kalau suami isteri pula, suami tak balik rumah contohnya. Balik-balik terajang pukul. Allah. Ya? Jadi menyebabkan pemikiran isteri itu terasa tak tenteram. Takut, bimbang. Ini pun masalah emosi tertekan. Baik. Dalam Islam, bila benda datang kepada kita, memang kita itulah ujian Allah kepada kita. Asalnya tuan-tuan, kalau kita berfikir dengan negatif sampai bila-bila, kita akan jadi positiflah. Satulah dalam Islam ini kita kena banyak ciptakan suasana kita ini ingat kepada keagungan dan kebesaran Allah Azza Wajalla. Apa ujian datang sekalipun dalam hidup, anak tak anak kita katalah contoh bermasalah, suami macam-macam masalah datang kepada kita. Ingat semua ini merupakan ujian pada Allah untuk menangkan kita. Banyakkan zikir, istighfar banyak-banyak. Kalau ada tension dalam hati jiran kita dekati al-Quran Karim sebaik-baik ucapan dalam zikir ialah baca Quranul Karim lafazkan ucapan tasbih tahmid kepada Allah azza wajalla kerana Nabi telah bersabda kepada kita kan kalimatan khafifatan al-lisan thaqilatan fil mizan ya dua kalimah yang berat ditimbangan di, di ringan di bibir iaitu kalimahnya apa subhanallah walhamdulillah artinya ucapkan bila ada benda-benda yang tak selesa ucap subhanallah Ingat pada Allah. Allah akan kawal kita punya hati perasaan. Jadi maknanya dalam hidup ini ialah kalau kita ikut perasaan kita, memang tak selesa tengok anak bermasalah. Balik-balik jam 3 pagi. Kadang tak balik rumah. Tapi kita ikut perasaan kita nak marah, nak makin amun, nak pukul. Hmm. Tapi kalau ingat pada Allah, Ya Allah dengan Allah terdekat, angkat tangan ke langit. Ya Allah jika nak kembali pulih akhlaknya, hatinya. Ya Allah bina hatinya kembali beriman. Hmm. Dengan Tuhan kita rapati. Satulah kata Imam Al-Ghazali, bila hamba Allah dekat dengan Tuhan, Allah makin dekat dengan kita. Allah makin dekat. Sebab kita dengan dia dekat. Dia kita makin jauh, Allah makin jauh. Sebab itu kita tak tenang. Jadi kesimpulannya tuan-tuan ialah dalam hidup kita ini kena cari ilmu yang boleh memandu kita dan dekat dengan Tuhan. Insya Allah pemikiran kita pun positif walaupun ada ujian macam-macam. Tak mudah kita bersikap yang sebaliknya. Sikap bunuh diri, sikap nak mahu orang, tak ada insya Allah. Sebab Allah, Tuhan jaga ke kebaikan kemuliaan kita insya Allah. Ya, soalan yang kedua itu berkaitan dengan bagaimana kita nak menghadapi dugaan sakit. Okey. Pertama sekali tuan-tuan, mana bumi yang tak ditipu oleh hujan ya biasa manusia ini Allah uji dalam Quran Allah sebut ahasibanna su ayutraku ay yaqulu am anna wa hum la yuftanun dalam surah al-ankabut awal surah apakah manusia mengata kami telah dalam tenang tak diuji tidak kita ada ujian dalam hidup. Di antara ujian yang kita mungkin hadapi ialah kesakitan. Berapa ramai orang kawan kita yang sakit, keluarga yang sakit, diuji Allah Azza wajalla Tuan-tuan, yang pertama, bila Allah tangkan ujian sakit, itu satu kemanisan bagi kita hmm. untuk kafarahkan dosa-dosa kita yang lalu, yang lama. Hmm. Yang kedua, kita ingat ujiannya untuk jadikan kita makin dekat kepada Allah Azza Wajalla. Biasa manusia, tuan-tuan, bila Allah uji sakit, dia makin dekat, kan? Hmm. Makin, tuan-tuan, yang tak semayang, mula semayang. Hmm. Yang tak kebajik, mula kebajik sebab ujian sakit. Sebab tu ada kebaikan juga Allah uji sakit ini. Hmm. Yang ketiganya ialah kita ingat kesakitan ini adalah satu lorong untuk kita mencari pahala yang makin... Banyak. ...besar dalam hidup ini. Yang kamu patut ingat... ...sakit bukan penutup segala-galanya. Sebab... ...Allah beri sakit... ...dia juga Tuhan penyembuh. Dia juga boleh sembuhkan penyakit kita. Walau apa sekalipun. Sebab ini kerja Allah... ...bukan kerja manusia. Sakit-sakit tiba-tiba sembuh. Siapa punya? Allah punya kerja. Sebab Allah sifatnya Tuhan yang Maha Penyembuh. Itulah Allah. yang kita kena fahami. Wallahu a'lam. Ustaz kita kena banyak husnudzonlah dengan Allah. Husnuzan, subhan, itu Ustaz. satu kelainan baik. Cantik uh, apa Dr. Osman? Dengan Allah husnuzan. husnuzan sangka husnuzan. baik dengan dia. Bila kita banyak bersangka baik dengan Allah ni insya-Allah Allah juga akan berikan kebaikan kepada kita ya, balik betul. Ustaz. Betul tepat oh, sekali. O, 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 o. Jadi mudah-mudahan ianya memberi manfaat buat kita semua. Jadi Ustaz, mungkin untuk penghujungnya kita ke satu lagi persoalan Masih, kita ya, sila, daripada peserta kita insya-Allah. Ke soalan terakhirku insya-Allah. Insya-Allah terakhir kita mudah-mudahan daripada puan Rosita Muhammad Salim. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam warahmatullahi Benarkah sedekah bukan sahaja dapat membersihkan harta, tapi juga hati kita? Kerana hati yang bersih memberi impak kepada sihatnya akhlak kita. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Silakan Ustaz. Ya benar, Porizita. Benar sekali. Sedekah bukan sekadar memberikan pulangan pahala by cash kepada kita dan akhirat nanti. Tapi berikan kita kesehatan hati dan jiwa. Sebab kita sedekah, mana hati kita lapang. Tengok orang susah dengan soal makan. Kita beri sedekah. Kalau lapang hati kita, Ustaz. Tengok kawan tu payah makin terpolur kat dia. RM1, RM2, RM1 contohnya. Tanda hati kita bersih tak? Bersih. Kerana kita merasa orang susah, kita pun susah sama. Yang keduanya lah, faktor yang kedua ialah memang diberikan kita kekuatan umur usia kita. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis. Nabi kata apa? Antara sahabat Nabi, Zillul mu'mini yawmal qiyamati sadaqatuh. Payungan orang mukmin di pada masyarakat adalah sedekahnya. Makanan kata mudahnya, dalam hidup ini, kalau kita tak selamat akhirat nanti, banyakkan setekah. Sebab kita sudah sehat badan, kita banyak ibadat. Jadi kesan setekah ini, kita makin dapat beribadat, pahala makin banyak, jiwa makin lapang, tenang, kesannya akhirat kita akan selamat. Jadi sebab itu jangan kecewa. Setekah ini tak pernah memiskinkan orang. Tak ada kita dengar headline cerita akhbar ke, Lima orang papa kerana sebab banyak bersedekah. Hmm. Tak ada. Tak hmm. kena ada. Banyak orang tanya kerana apa? Kerana faktor lain. Ya. Orang bersedekah, tuan-tuan Allah akan buka ketenangan hati hatinya. Lapang hati, lapang jiwa. Bahkan Allah berkati duit yang diberikan itu, Allah ganti dengan kelebihan yang lain. Kesehatan baik dan sebagainya. Kita yakin sedekah tidak membantu keimanan, bahkan menceriakan keimanan kan? ketakuan kita kepada Allah Azza wa Cuma, nak bersetekah hati kena kena ada kena ada ilmu ilmu kau tidak jadi kedekut bin bakhil bin takajirin sampai ke mati <laughs> itu dia wallah alam jadi mudah-mudahan memberikan kita satu manfaat untuk saja so, bersedekah ustaz saya sebab saya pernah dengar satu kalam ulama ustaz menceritakan bahawa barang siapa yang banyak bersedekah Allah hmm. akan panjangkan umur dia mungkin daripada tips ustaz tadi itulah satu yang ustaz. keduanya uh -huh. saya nak ingatkan uh -huh. dalam bab derma sedekah uh -huh. kita bukan cakap soal kuantiti Betul, kualiti, kualiti 10 sen pun uh -huh. ya uh -huh. Singgit pun ya, yang tak ya, kedekut. kedekut. Itu yang tak ya. Setiap pusing pun hmm, bagus, Ustaz. bagus tak masalah. Betul ikhlas, Uza. Bukan soal kuantiti, kualiti, kualiti, kualiti ikhlas kita dalam menyumbang. Itu kita harap. Saya harap ini merupakan di antara Allah. kekuatan kita bersama. Lah. Jadi kesimpulan untuk pada pagi dalam tajuk saya harmoni, saya nak fokus begini. Yang pertama, tuan-tuan ialah binalah akhlak yang terpuji. Akhlak kita secara peribadi dan bermasyarakat hindarkan sikap cela mencela, keji mengeji, kata mengata, suka tabur fitnah sehingga menguruhkan keadaan. Yang kedua, binalah suasana hidup kita untuk kita disayangi orang lain. Nak kita sayang, sayangkan orang lain. Nak orang hormat, kita hormatkan orang lain. Jangan kita nak hormat kita, kita hormat orang. Jangan. Kita hormat orang, hormat kepada kita. Yang ketiga, sehat yang kita nak bina ialah iman kita yang setia subur senang kita nak beribadat, jiwa yang lapang, tengok kebaikan kita nak buat, tengok dosa kita nak tinggal. Ini sehat namanya. Yang keempat, tuan-tuan, yang utama juga ialah kita nak bina suasana dengan orang kita sentiasa hidup dalam kesatuan. Ada salah-salah, kita beri kemaafan. Ada keteguran, kita terima. Kita beri teguran dan terima teguran orang kita budayakan macam tu yang kelima terakhir tuan-tuan ialah ke-11 pada pagi ini ialah sihat harmoni termasuklah kita punya fizikal kita untuk mudahkan kita beribadat kita nak tunduk ini nak solat kalau sihat tak sihat memang tak dapat solat kita jadi jaga kesihatan dengan yang pertama ilmu yang cukup iman yang mendalam ibadat yang berkukuh yang seterusnya ialah dengan jagaan makanan yang sepatutnya haram halal kena jaga jaga wallahu alam itulah di antara apa yang dapat sampaikan hmm. pada kesempatan pagi ini. InsyaAllah. Insya Allah bertemu lagi besok insyaAllah. Insya Allah. Insya Allah saya, mungkin Ustaz boleh akhirkan dengan sikit doa ringkas insyaAllah. Allahu Akbar. A'udhu billah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami. Berlah kepada kami hidup yang penuh dengan ketenangan, akhlak yang terbaik, iman yang terpuji, iman yang yang membanggakan kami ya Allah jadikan hati kami dalam keikhlasan dalam beribadah ya Allah Jadikan kami dalam radamu yang berpanjangan, Ya Allah. Sejahterakan kami daripada sebarang permusuhan, perkelahian dan segala yang tidak elok buat kami, Ya Allah. Jadikan kami hidup dalam iman, mati dalam iman, hidup dalam agama, mati dalam agama, Ya Allah. Dekatkan kami dengan pintu-pintu kerahmatan dan kebaikan, Ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, terbanyak kami telah zalim diri kami, Ya Allah. Kami telah banyak zalim diri kami selama ini, Ya Allah. Jika engkau tidak mengampuni, merahmati kami, kami masuk kalau orang yang rugi, Ya Allah. Rabbana atina fi dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah ta'u wa azab an-nar. Wassallallahu ala sayidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Ya karim. Jazakallahu khairan kathira Ustaz. Sekali lagi kami ucapkan amin, di atas pusingan ilmu pada hari ini mudah-mudahan menjawab sebarang persoalan dan orang kata merungkai segala kelurahan kita pada hari ini insyaallah. Ya tuan dan puan bertemu lagi dengan saya dan juga Al Fadhil Ustaz Muhammad Rasulullah kita Ustaz Rasulullah Muhammad kita esok insyaallah dan tajuknya lebih menarik. Ya tuan dan puan sebagai kala hikmah pada hari ini keharmonian jiwa hadir dari kesihatan jiwa. Kesihatan jiwa lahir dari hati yang tenang. Carilah hati yang tenang. Itu dari setiap ibadah yang dilakukan dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah bertemu lagi esok dalam cakap tanya Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.